which is chapter one. Okay, chapter one. Project management environments. Sekejap, saya saya tengok ke sini sikit lah sebab saya pakai double screen ni. Tumpul nak keluarkan pen saya ni. Alright, project management environments ni kita nak tengok basically you want to look into the what is a project management in overall lah. In the, kita nak tengok apa yang dimasukkan dengan project environments and then what is the important key point dekat dalam project management. Kalau pergi training kadang-kadang dia ada touch lagi lah, lagi banyak lah actually the content yang bagi during 35 hours tu sebenarnya banyak lah benda memang tak boleh hadam pun. One week dekat training tu memang struggle lah, saya duduk one week tu saya rasa macam teksa duduk kat situ belajar. And then Friday tu kita ada short macam dia buat macam test lah, short test, tapi dia tak sampai 200 question, dia bagi buat 100 question and then we answer dalam dia dalam real exam lah, dia 4 hours exam 200 question, so masa tu saya ambil 100 question and then dia bagi dalam tempoh 2 hours lah. So after Friday prayer tu petang pukul 3 pukul 5 tu kita orang mengadap lah. Alhamdulillah lah, saya masa tu confidence lah because saya pass kat situ kan. Eh. So really confidence saya boleh pass lah kalau ambil exam betul. Right, so tengok kita akan cover in this chapter, we cover this introduction to the project environment, project management and also the role of project manager. But we will cover again on the rules of the project manager when we discuss about the resource project management. Dekat situ ada lagi peranan ataupun rules of the project manager. So in detail, saya akan discuss kat sana. Dekat sini just touching on the what is the basic rule of the project manager. And then the project management. Some of the items tu, we discuss again in the following chapter. Alright. Basically, what is a project? Itu kita kena tahu. This is a discussion, bukan saya nak bagi detail lah. Kalau awak nak detail, kena baca buku lah. Saya ada upload the version 6 punya tu dalam apa MS Team. So you can find it. Note, buku dia, the whole book tu. Bukan note dia, the whole book. Dalam tu. Sebab the whole book yang 6 edition tu dia dah release untuk PDF punya tu. Siapa-siapa boleh carilah dalam internet pun boleh dapat. And then you can download. Dan saya ada CD dulu, saya download daripada situ lah asalnya. Saya tak pasti yang tu CD ataupun saya ambil daripada internet juga. Tapi saya ada kat CD dia. Alright, what is a project? Itu kita nak kena tahu. First, what is a project? A project ni, in definition dia kata unit service. Product or results or improvement to any above. So kita buat satu improvement, you renovate your house. Itu consider as a project. Renovate, tak kisahlah how big works tu, they don't care. As long as you ada benda yang you start, you finish, dia panggil project. Dia project ni dia tak jadi kalau kita repeated things. Instead esok ada lagi, lusa you do same thing, yang benda-benda yang kita buat repeating. Dia tak panggil project. Project only when it's a very units and then so either you buat products kah, kita akan buat macam result kah, improvement whatever lah. Okay, and then dia kata temporary endeavor, maknanya dia ada sementara saja, dia tak boleh prolong. Berapa projek 100 tahun, it's not the project. Kalau 100 tahun pun kita boleh kata project juga lah sebab dia ada end. So kalau kita tak tahulah bila nak habis, that is not the project. Dia mesti ada time frame. Berapa lama, you need to have a time frame which is when it start and then when it finish. Okay, that is a temporary dia kata. And then project drive change, something that the project itself tu will drive the change. Maksudnya merubahkan change anything lah we want to change. Alright, then this is important in the definitions of the project. Project ends, whatever pun must have end project. Either it come with a objective, maknanya kita meet when objective are met, kita capai objective yang kita target tu, and then kita stop, that is a project, or not met.
mana tak capai pun. Okay. Kenapa tak capai? Sometimes because of the reason why it's not made, kita boleh terminate the project halfway. Banyak project yang terminating. In our country, in Malaysia, if you go to JKR, you can ask them how many percent project that terminate by JKR. They have more than 10% project that terminate. Run halfway, we terminate the project because of the contractor cannot meet the contract, for example, or the progress work not achieve the target. Kita ada dah target kita, so beberapa bulan dia still the behind the target, so we can have a mutual terminating, which is kita tak bagi tahu contractor if you cannot meet, kita akan bagi dekat JKR ni ataupun any government agency, kita akan keluarkan give the to the contractor atau to the seller amaran lah, notice. Call it the notice 1, notice 2 until notice 3. After notice 3, we call them for meetings and then say that okay, after 3 notice nothing's changed in the project, the progress still similar with the previous 3 months before or something like that, then in our contract we have a mature termination at this point, so kita boleh contract terminate lah. Banyaklah cerita-cerita, nanti saya cerita lah long this subject. Ada project yang kita terminate tak ikut prosedur, means that we try to end the project because of not meet the objective, tak boleh capai dah, project cannot complete on time because of the delay too long, so we terminate the contractor. So in the wrong way, so end up in this case UITM lah, UITM been sued by the contractor. Dia sue kita, dia boleh saman kita. So adalah dalam project, that's why the things yang benda-benda penting lah. Agreement, we need to clearly read, really understand the agreement and then read carefully. If not, salah seorang memang akan kenal lah. And then this will involve ni, kalau in our country ni, case dia akan jadi integriti lah, pergi ke SPRM. Nampak kecil tapi impactnya besar. Okay, project enable business value creations are initiate within the context and then have tangibility deliverable. Dia ada tangible, boleh deliver. That's why dia kata if any project started, we must have a due diligence. Boleh tak boleh, kita kena buat due diligence tu. Because kita nak tengok tangible or not tangible, intangible deliverables. Kalau intangible deliverables, dari awal kita dah tahu why we need to proceed this project. It's better we stop the project, berhenti dekat situ, tak perlu kita proceed. Because tahu this project not tangible, intangible. Right, so that is a project. Okay, what is a driving force? Apa yang menyebabkan project tu berlaku? Kalau kita tengok sini, what is a driving factor for the project to happen lah, to we create the project. Alright, antara faktor-faktornya dekat sinilah, market demand. We have a market demand. Contohnya, kita tengok phone. Sentiasa ada new brand, a new model of phone, bukan brand lah, model. New model of phone. The reason why new models comes because we have a market demand. So, each model tu nak keluar tu dia ada satu project lah. Dia buat project. Okay, project ni project iPhone 3. iPhone 4, iPhone 5 sampai current iPhone 13. Sekejap je dia berubah because of they have a demand. Kalau kita tengok news dekat Japan, satu produk iPhones tu, iPhone berani launch di Japan. Dia memang target nak launch di Japan, di Korea, dia punya products. Di Korea, di China. The reason why dia boleh target macam tu because of they know they have a very high demand. So kalau dekat Japan tu ada news waktu iPhone 5, if you're not mistaken, iPhone 5 lah, saya tak balik lagi masa tu, saya rasa iPhone 5. Orang dah tidur dah dekat kaki lima tu because of to become the first
person who have this iPhone in the world lah, bukan di country di Japan tau. Sebab dia launch tu, itulah first time iPhone tu di boleh beli. So bayangkan orang dan market demand. So dia tahu next model pun dia boleh produce lagi. Dia berani produce the next model within the short period of time. Dia buat project. So project dia akan berlaku cepat. Di mana nanti kita akan tengoklah proses, which is we call it the agile process. Nah, sebab tu dalam project management kita ada agile project management. So macam mana kita nak control satu-satu project tu yang repetitive, dia berlaku dengan cepatnya. Ada project tu is dia gunakan konsep agile lah, agile management. Alright. And then kita ada process change. Ini sometimes melibatkan government, this involved with the government. So kita ada proses change. Bila laku pertukaran sesuatu proses, sesuatu law, for example, regulatory kat sini ya, kita kata regulatory. Regulatory pun boleh involve di project ini. Boleh drive the project regulatory. Saya ambil contoh. Siapa yang familiar? Engineer must familiar di sana. Tapi tadi siapa tadi yang duduk kerja dekat tu? Ni ada seorang lagi ya yang kita tak introduce tadi. Amirul Haikal. Boleh masuk ah? Ya doktor, saya masuk lambat. Maaf ya. Kenalkan diri dulu Amirul, buka kamera. Saya tak tolan tadi. Sekejap ya doktor. Okey okey. Tadi siapa yang construction dekat tu? Yang construction tadi. Siti Nurwani. So, you familiar tak with UBBL? Tak ada. Saya baru 4 bulan, 5 bulan kerja. Okay. So, siapa dalam construction you kena familiar dengan ni lah, UBBL. UBBL 1984. That is a menyebabkan banyak project governments because of regulatory, kita need to do more projects, especially on fire lah, firefighting system. Firefighting system, fire system lah, fire system lah, kita kena install. So, because of UBBL 1984, buildings yang kita develop before 1984, dia tak fall under UBBL 1984. Tetapi dia ada rules, bomba rules, saya tak ingat rule berapa, bomba. Akta bomba mengatakan say that any buildings that open to public, maknanya occupants inside the building are public, like school, resort ke ataupun hotel, and then kita university institution, hospital walaupun dari dulu lagi dia tak ada UBBL, dia adalah di sistem tu. But buildings normally yang macam sekolah, university, because of dalam UBBL tak stated. Sebelum tu, before 1984 dia tak ada UBBL ni, tak wujud. So kebanyakan kontraktor tak buat lah, tak pasang. So after the UBBL ni comes and then atau bomba pun datang, semua bangunan kerajaan yang melibatkan public occupants, maksudnya orang public masuk, enter to the building. Public mean that people yang tak familiar with the building. Kita kalau duduk universiti, kita dikira orang kat universiti. So kita we not public, tapi student are public. Student sebab dia tak familiar, consider tak familiar with the building. So dia tak tahu nak lari kat mana, kalau terbakar lagi mati rentung lah. So dia suruh buat lah fire system. So lot of project. Masa ni lah saya start ni. 2005 tu UiTM dah involved lah. 2004 lah dia starting lah. Saya masuk, ngam-ngam masuk kerja tu. UiTM dah start. Semua building-building di UiTM ada isu masa tu lah. Kecoh pasal tak ada CF. CF ni ada lah. Bukan tak ada CF, tapi before 1984 tu memang CF tu tak wujud. Nak ada macam mana? Kan? Tak ada perkataan CF tu. Tak ada dalam tu. Dia ada atas peparitan. Atau peparitan dia tidak mengeluarkan CF ni, certificate of apa dia panggil, sekarang dia panggil CCC lah, certificate of completion lah. So sekarang dah ada CF ni, kita dah tak ni. So dulu ada CF, bila UiTM banyak projek tak ada CF, so dia buat lah
banyaklah pasang fire balik, tapi banyak requirements yang tak meet lah. Macam building kita tak boleh nak untuh kan, kan? Untuh building nak buat the second exit for example, banyak benda yang kita tak boleh meet lah. Tapi at least the minimum ada, dia pasang lah fire fighting, pasang sprinkler ataupun minimum host rail. So install dekat building, okay, because of regulatory. Competition pun yes, this is kalau kita tengok IT lah, computer, iPhone, telefon. So that is a competition. Dia tengok new, dia punya competitor, iPhone tengok Samsung buat new, dia pun produce new. Ataupun Samsung tengok iPhone dah produce new product, dia keluar. Lepas tu nanti Vivo pun follow, Oppo pun follow, Huawei pun follow. Dia nak fight because of competition. Okay, new products also. Kita nak produce new product adalah project. Malaysia want to produce a electric vehicle, electric car. So, new product. And then, we also have a business need. Keperluan business kita kan. So, we produce a new project. Alright. So, we come from the vision, current business value, vision, and then kita go to the mission, and then we organize. Yang menyebabkan daripada situ lah, we organize the strategy objective in order to achieve lah, and then kita go to the high level operation and planning, and then project portfolio planning, and then go future business value lah. So ini future business value ni project lah, ini come to the project lah kat sini. So kat sini lah yang drive, akhirnya kita dapat lah project. So that is a project. Okay, purpose of project: improve process or product, reduce costs. Reduce costs also purpose of the project. And then operational inefficiency, any of inefficiencies operational. So we try to improve the process, we improve the operation process, then this become the new project juga, purpose project. Make contribution to the technical and functional competency, competence of the organization. Also, and then add the capacity and capability to serve customer and markets the greater satisfaction. Right, that is a purpose of project. Okay. The influence of the project. We have two influence of the project, and then this factor, kalau kita tengok nanti any project management body knowledge, kita akan pergi kepada these two factor. Project yang project influence. One is an enterprise environmental factor. Enterprise environmental factor, dia ada dua, divide into two. One is external, and then another one is internal. Internal pun ada, external pun ada. Environmental factor, macam culture for example, effect of the culture. Macam sekarang kita belajar online, we learn online. That is a part of the enterprise environmental factor, which is under category virtual. Virtual and face to physical, internal, external. So this factor, external, maybe effects the project kita tu. So kita tengok all internal. And then kita ada another thing is a organizational process asset. So organizational process asset ni always internal in the organization or in the company tu. And then is involved with a process, policy, procedure. Kita tengok balik proses kita, policy, procedure. That one we consider as a organizational process asset. And then kita ada corporate, we have corporate knowledge base. Okay, this factor will influence the project. Alright, organizational influence. Project cannot be separate from the organizational they are executing. So kita tak boleh pecah project asing, difference, and then organization different. This must come together because the approval for the project come from the top management of the organization. And then the purpose of the project actually because of the business need to the organization. Organization has a business that needs to run the project. So project to fit the organizational objective. That's why you cannot separate from organization. The organizational system, management, the culture, style and structure of the organization can strongly influence the project. Management culture,
style and structure of the organization. So kalau kita tengok the projects, kita ambil, you can take a very simple, saya suka guna phone, I like to use phones because of we can see the competition among Samsung now and iPhones, and then you can see how the culture, Asian culture, Samsung Asian culture, Europe culture ataupun West culture, Western culture, some iPhone. So you can see how the in this the project tu, the developments of product tu berlaku dengan cepatnya di satu part because of this, the cultures of people inside. Walaupun kita tak nampak sangat lah, sometimes if you monitor closely you can see Samsung dengan tu dia ada perbandingan lah. And then they have some culture different in terms of Malaysia. So they can produce the product tu yang bagus because of they start with the project yang bagus. So that's why kita kata the cultures atau style or structures of organization tu akan influence the product. This is happened to the Ericsson. You know the Ericsson last time because of the cultures of Ericsson and then the style of management dia. They always feel that they are leaders in the mobile industry, mobile phone industry. So they, when iPhone start to become the smartphone, they try to go more and then become a smartphone. So masa tu Ericsson merasakan nobody can beat them. Kita boleh kekal dengan status quo, buatlah phone yang macam tu. And then what Ericsson did now, that time they try to scale down kan dia punya size. Maksudnya telefon tu dia makin kecil, makin kecil, makin kecil. They try to reduce the size of phone because they think that people like to have a happy to have a small phone compared to the features. Dah ada orang nasihat dia, you need to go change sebab iPhone dah go on the dia buat telefon besar juga iPhone, but orang suka because you can text, you hantar text, you can see text lebih panjang. Kalau iPhone, phone lama, text kecil, and then features-features yang ada kat situ. Banyak lagi maklumat-maklumat atau you can send lot of thing, and the phone itself can replace the apa dia call? The phone itself can replace the computer kan? The function somehow certain part. So at the end of the day, what happened to Ericsson? Because dia tak nak change, the culture tak nak change, dia nak kekalkan status quo. Tutup lah Ericsson. The mobile unit tu, phone unit dah tutup. The project tak ada. Dia duduk kekal dengan project yang tak betul. So bila project yang dia buat, dia dah spend a lot of money on the wrong project. So dia tak boleh nak jual, tak guna dah, orang tak nak beli lagi dah. You jual the Ericsson phones with the price yang orang boleh dapat iPhone yang banyak lagi function. Baru dia rely, orang tak tengok pada size. Orang tengok pada what is the functions of phone tu. Function phone tu boleh buat apa? Boleh tengok dengan music, boleh apa? Jadi macam komputer lah kan. So a lot of thing lah. Kalau dulu WhatsApp, sebelum WhatsApp ni ada Viber, ada kalau sebelah-sebelah Jepun tu dia pakai apa entah. Tapi Jepun pun tak pakai iPhone sangat. Bukan bergantung pada iPhone sangat lah. Dia ada lagi satu model yang orang Jepun boleh pakai lah sama macam kita. Tapi software dia different sikit. Saya tak ingat lah apa nama software dia. Ni perisian ni apa? Dia punya apps. Alright. So, kita tengok enterprise environmental factor. So, two factor, enterprise environmental factor ataupun EEF. They have internal and external. Apa yang internal? Ini structure. Structure means that the organization structure, the culture of the organization and the governance. That is considered internal. Geographical distribution, infrastructure, information technology software, resource availability, employee capability. External, marketplace condition means that our stakeholder,
okay, our stakeholder. And then kita ada social and culture, cultural issue. This if we have our team member, tetapi stakeholders yang let's say we do a project in Indonesia. For sure the social and culture issue dekat situ. Orang Indonesia dia tak sama macam kita. The way, the difference of thinking. So kita nak start project kat sana banyak. Ini berlaku one of the GKR project on the culture issue. Kita ada tanah di Philippines. We want to develop the ni real issue, bukan saya create cerita benar, cerita GKR. Kalau tanya orang lama-lama GKR, dia tahulah project ni. So kita ada satu kita nak buat apa nama dia panggil? Konsulat. Konsulat di Philippines. So we have a good land. Tapi kita tak study waktu kita beli tanah. Culture dekat situ adalah kita kena bayar ufti. Dia panggil ufti lah. Ini we need to pay. Ada orang jaga, maknanya abang kawasan. We need to pay to the gangster. So kita terminate project tu because of this is not feasible to continue. And then kita stop project. Because of the culture kat situ, orang dah kat situ biasa dah. Nak start project, nak buat ubah, kena buat apa, kena bayar kat abang kawasan ni. So kalau lah 10 hari projek tu berjalan, maknanya every day we need to pay them. Kalau projek 3 tahun tu kan 3 tahun kita nak bayar amount ke dia. If not, dia akan kacau. Dan orang lain tak, polis pun tak boleh kacau, siapa pun tak boleh kacau dia. Dia very strong punya ni. So last Malaysia, kerajaan Malaysia decide tak payah buat konsulat kat situ lah. Tanah tu memang macam tu lah. Saya tak pastilah sekarang mungkin government Malaysia dah jual balik tanah tu. Sebab tanah kedutaan ni sebenarnya tanah kerajaan tau. Dia jadi macam part of kita punya land lah. Kita duduk situ. So yang diberi kepada Malaysia tu, so tanah kedutaan tu sebenarnya tanah negara tu yang duduk di negara lain. Macam tu lah. Sebab tu kadang-kadang orang proud lah, bila orang sedih lah bila Malaysia terpaksa jual rumah Malaysia di London. Sebab itu rumah tu, rumah Malaysia memang milik kerajaan Malaysia. Aset tu dah milik kerajaan Malaysia kan. Termasuk tanah lah dia beli tu sekali semua kan. Lepas kita dah serahkan balik, mesti kita bagi everything sebalik. Kita macam seolah-olah kita serahkan kedaulatan kita lah, kita jual balik. Kalau tak, itu adalah hak Malaysia lah. Okay, legal restriction. Kita ada legal restriction. Commercial database, governments and or industry standard. This is also considered as external environmental factor. So any project memang kita akan deal with the government or industry standard. Financial considerations. Because of financial, normally the organizations who started the project, they're not normally lah, they don't have enough fund. Even dia ada duit yang cukup pun, dia tak akan guna duit yang cukup, dia akan pinjam dekat bank juga. Ataupun kalau bahasa yang selalu kita dengar kat sini, dia gunakan sukuk. Siapa tahu sukuk tu apa? Apa beza sukuk dengan bond? Nak dengar bond tak? Dr. Nur Rizam, pernah dengar bond tak? Sukuk, pernah dengar? Pernah. Tak boleh beza sukuk dengan bond? Tak boleh. Alright. Satu halal, satu tak halal. Tu je. Satu maknanya interest lah. Satu lagi dia panggil. Dia tak panggil interest, dia panggil keuntungan. Seolah-olah Islamik lah. Satu Islamik, satu non-Islamik. Bond tu tak Islamik lah. Sebab bond tu dia macam conventional bank yang kita guna duit bank. Kita simpan bond, kita jual bond. Bond sekeping kertas, sukuk pun sekeping kertas. Sukuk ada tempoh matang, bond pun ada tempoh matang. So bond ni, sekarang ni banyak orang beralih kepada sukuk lah. Sebab Islamik Islamik sikit sukuk ni. So kita ada harta, kita bagi tahu kepada orang kita ada sukuk ni. Sukuk ni kita nak minta duit untuk kita nak run satu projek. Kita keluarkan satu kertas, kita panggil sukuk. Sukuk ni kena ada waranti lah. Siapa nak garanti warantikan sukuk ni? Selalu bank lah. Ataupun kalau kita dengar ada company-company yang akan backup lah untuk sukuk. Kalau dia sukuk tu tak boleh di ni, dia nak kena bayar lah. So itu kadang-kadang kita pernah dengar orang cakap government yang menanggung sukuk tu ataupun bond tu. Bond ni ditanggung oleh kerajaan. Orang ni pinjam duit,
YDB terdengar itu paling famous. YDB pinjam duit, dia gunakan bond, dia cagarkan bond. Bond tu sekeping kertas ya. So, bila dia tak boleh bayar, siapa yang bagi garanti ni? Dia itulah kena bayar. So, faedah dia. Faedah ataupun keuntungan lah. Kalau sukuk ni, kita ada keuntungan lah. Maksudnya share saham tu, nanti dia akan dapat share. Tak berapa-apa-apa-apa untuk tempoh. Certain tempoh lah. So, nak Islamik pergi kepada sukuk. Nak yang lama pergi kepada bond lah. Sebenarnya benda tu sama aja. Sekeping kertas yang ditulis. Dan bond dan sukuk ni disimpan dalam peti besi lah. Kalau pergi bank-bank yang keluarkan sukuk, dia pun simpan peti besi. Kalau pergi tengok bond pun, dia duduk dalam peti besi. Dia memang kena simpan tempat ni. Sekeping kertas yang kita tengok macam tak ada nilai tapi cukup nilai. Sebab tu bond, release bond, dia macam cagaran lah, bond cagaran lah. And then itulah financial consideration, dia akan tengok bond. Saya ada juga satu sukuk yang saya jadi panel lah, panel sukuk untuk Green Tech. Saya jadi panel sukuk untuk Green Tech untuk kalau ada anybody want to get sukuk tu untuk buat vehicles. Green vehicle, contohnya bus elektrik ke, kereta elektrik ke, whatever elektrik yang bentuk elektrik yang melebihi daripada 230 juta amount dia nak pinjam tu, sukuk tu. So saya akan jadi panel lah. So far kami ada apa dia panggil, blueprint dia, buku panduan tu yang kita dah, kami dah develop dekat MGGC. Tapi sampai ke hari ni untuk yang kes saya tu tak ada lagi lah. Saya tak jadi panel mana-mana lagi lah. Sebab tak ada orang lagi yang pinjam daripada government. Apa gunakan sukuk daripada government ni untuk buat vehicle lah. Electric vehicle ataupun bus vehicle. Electric bus or electric car. Belum ada lagi lah. Mungkin dia orang pakai bond kot. So dia tak pergi kepada NGTC lah. And then nak pinjam sukuk ni bukan senang. Kalau tengok rule dia memang susah lah. Bond pun sama susah tau. It's not easy. Saya ingatkan dulu senang ya buat, bila saya involve tu saya tahu very difficult sebenarnya nak dapat. Syarat dia memang ketat tapi orang boleh buat lah. Sebab tu ada yang orang lari, buang lari kan. Proses dia susah. Once you dapat, banyak peluang you nak cilok lah. Yang pasti ada warranty tu. Aku cilok pun siapa, ada orang yang tanggung pembayaran. Sebab tu dah bond ditanggung oleh government ataupun apa-apa agensi lah. Selalunya bank ni tak akan bayar duit tu kalau dia tengok agensi tu tak strong. Agensi tu tak strong maksudnya kalau dia saman pun dia tak boleh dapat apa kan. Apa-apa dia nak bayar, nanti orang tu tak boleh bayar esok, dia saman ke apa, tak boleh dapat apa. Company tu pun tak, institusi tu pun tak kuat. Kalau kita, UiTM pun ada yang kita menjaminkan bond untuk projek-projek kita punya anak syarikat. So UiTM tanggung lah kalau rugi. Contohnya eh. So very risk lah sebenarnya kalau siapa yang penanggung. Lalu government lah, Kerajaan Malaysia tanggung. And then kita ada physical environmental elements lah. Nanti kita tengok further lagi yang ni bila kita go through. Okay, cultures is determined by the share, values, norm, organizational culture. So share values, norms, belief, policies and procedure, view of authority, risk tolerance, code of conduct. Code of conduct ni penting, work ethics. In the organization, in project management, this is very important. Code of conduct and the work ethics, and then operation or operating environments. Okay, policy, process, procedure. Right, dalam project management, is process has a list needs to be considered for the project. Maksudnya, the project ni dia started by initiate. Ni dalam project process dia, initiate. And then after that, and planning. We must initiate the project and then we must have a planning for the project. After we initiate and planning, we look into this government standard and guideline, which is relate to the, we map to the control and monitoring. Daripada initiate planning and then kita match dengan control dengan monitoring. So in order to match that, kita kena tengok yang ni lah. Governance, standard, product life cycle. Ini pun penting. If you do a project, what is a product life cycle? Kalau kita buat project product lah. So life cycle dia macam mana? That's why kalau kita buat software, life cycle dia very short.
Kita kena tahu. Sekarang isu apa eh? Mas Sejahtera kan? Dijual. Kerajaan Malaysia bayar dia lah. And then they asking for the SPV. PPP dia kata kan. Private partnership. Okay. Private partnership for how long? 15 years. Per person dia charge yearly RM1.05 tak salah saya ataupun 50 sen. Ni tengok balik lah. Saya ingat RM1 ada 5 lah. 550 sen ataupun 5 sen. Per person yang register dengan yang menggunakan MySejahtera. Okay. So dia buat lansam tu more or less lebih kurang harga tu. So for 15 years. Starting from today. From this year lah. So dia akan bawa sampai 15 tahun. Just imaging. Just imaging. Lepas habis COVID ni kita nak buat apa dengan MySejahtera tu? What is the data that can help the government using the MySejahtera? Dia start kena to evolve. Maknanya di product life cycle dia tu tadi, dia tak boleh dah stated dengan COVID je. Sebab kita dah go to endemic. Takkan hari-hari kita nak pergi duk scan lah. Kan? Sampailah tahun 40 nanti. Kita duk scan hari-hari. Dia tahun 30 lebih kan? Dah 15 tahun. Dah 2022 maknanya 15 tahun, 35, 36, 37 lah. Ya? 15 tahun. Bukan itu baru. Adalah. 23, tahun 32 baru 10 tahun ya. Tahun 37. 2037 baru nak habis kontrak. So if they not the product life cycle for the software actually few months dah change the software tu, the process change, the apps tu consider the ni kan. So product life cycle for apps also will change. Tak kita nak scan, kita dah sampai teritori kita tak nak scan lah. Tetapi why government need to pay kalau orang tak pakai? Orang keluar. Dia mesti ada syarat lagi ni. Yang ni saya, yang saya terbaca lah. Mungkin ada syarat-syarat lain. Sebab bila berlaku konsep PPP ni, the partnership tu, nama dia private partnership. Partner tu dia bukan partner lah. Dia bukan win-win situation tau. Dia win-lose situation. Which is they always want to win. The private company ni, kalau kita UiTM ni, kita ada PFI project. Private Finance Initiative, which is dibuat the buildings. Sama lah dengan PPP ni. PPP ni konsep dia macam highway. Macam highway lah. Jalan. Tapi PPP ni dia sakit sikit lah. Dia tak macam PFI. PFI whatever pun you kena bayar. PPP ni, kalau kita tengok highway tu kan, awak tak masuk highway, dia tak dapat lah duit tu. So bila awak masuk ke highway, dia dapat duit. So, saya nak kakak yang sini mana product life cycle is very important to control. Sebab dia nak make sure then orang akan guna ni. Nak charge ni mengupang eh. Per head. Dia nak make sure orang pakai. Kalau lah awak dah tak nak scan, awak buang. Maknanya dia berkurang lah. So dia akan carilah apa cerita lah. Supaya kita semua tetap kena guna MySejahtera tu. They force us to use the MySejahtera. Kita dipaksa menggunakan MySejahtera tu. Walaupun satu hari kita tak perlu dah MySejahtera. Jadi kita adakan pasal 15 years. Who knows? Alright, this is a product life cycle. Approved supplier list. Ni pun penting juga. So, siapa yang akan jadi kita punya seller? We need to approve them. So, kena tengok juga dalam ni. Ni, dalam proses ni kita kata from initiate to planning, kita kena ada controlling. So, bila kita control nak pergi kepada closing juga, kita perlukan control. Kita ada initiate, planning, closing lah. So, daripada sini, daripada sini dia nak pergi ke sini. Waktu kita nak buat benda ni sendiri pun kita ada control monitoring in order to prepare the yang ni. Selepas tu kita execute and then kita nak pergi kepada closing pun kita kena ada control monitoring. Apa yang kita control? Kita control in term of change. What is mean by the change control? Halfway. Buat renovation. Dr. Gazirah buat renovation. Dapur. Discuss dengan, you discuss with the contractor. Okay, contractor, I nak buat macam ni. Ada satu pintu, belakang ni macam ni, tingkap ada satu.
Okay, discuss. Katakan harga dia pada ketika tu Dr. Gazira dapat kata 40K lah buat dapur. Kata 40K. Kemudian dia tengok-tengok tak berkenan lah dapur ni kan. Sebab orang perempuan ni cerewet kat dapur. Saya tahulah, wife saya pun sama. Tu Gajirah tak pastilah kot cerewet tak cerewet kat dapur ni. Orang perempuan kan dia nak dapur yang besar. Saya pun tak tahu what is significant lah. Saya rasa sama je dapur sama mana masak. Rasa dia macam tu lah. So dia nak lah ada dapur design gini, letak tu tak ni. So dia besar dapur. So dia pun bagi tahu kontraktor, boleh tak bang? Tambah lagi satu tingkat. Itu dah change control because the project asal tu kita dah discuss. Ini saja yang kita nak buat. So when you change, so dah akan masuk ke change control board. Maksudnya Dr. Gazira kena discuss dengan husband dia sebab contractor kita tadi boleh tapi kena tambahlah cost. Tak boleh jadi 40K tambah satu tingkap. Tingkap ni saya buat saja pun campur dengan grill, frame tingkap, campur dengan tingkap yang apa glass tu yang high class punya glass, haba tak boleh penetrate masuk. So dengan kos dia tak boleh 40K ni, saya kena tambah jadi 50K, 50K. So dia masuk ke chain control, which is kita control the process tu tadi, control the scope dia. So dia panggil dia change control. So kat situ lah dia kena discuss lah dengan board lah. Okay, dia discuss dengan husband dia, dia kata okay boleh tukar. Board kata okay, you can add another 10K for this project. So okay lah, proceed lah. If not, tak boleh lah. So dekat situ kita kena ada change control process. Ada whether kita can change or not. Okay, and then priorities and approvals during the project. Memang ada priorities, ada approval. Sebab dalam project ni kita ada need. Kita ada wish. Need ni, need important lah, ataupun kita kata must have. Ni lah. Wish ni nice to have. Priorities approval lah. Kita nak tengok yang tu lah. And then kita ada yang ni pun selalu lah ni. Kalau siapa involve dengan projek yang dua benda ni, change control dengan priority dengan approval ni, inilah yang menyebabkan sakit kepala. Saya deal project hospital, I deal with the doctor, medical doctor, bukan doctor macam kita ni, Dr. Gajirah. Dr. Nizam, kita ni baik lah. Dr. Engineer ni baik. Dia jarang sangat nak buat pelik-pelik. Medical doctors. Cerewet dia, ya Rabi lah. Saya pun tak bayang. Saya duk bayangkan dulu kan. Medical doctor ni kan orang nerd-nerd kan masa sekolah. Saya kata ni baik-baik kan. Nampak baik kan. Macam nerd dia kan dekat sekolah tu. Kalau kita engineering ni memang dari sekolah nampak dia punya kenakalan tu. Budak-budak baik kan. Tapi bila saya duduk dengan dia, sendawalah, dia punya cereweknya dan dia punya ego dia cukup tinggi. I want to do that, do lah dia kata. Kau tukar-tukarlah dia kata. Dia tak kisah. Dia nak juga benda tu kan. Itulah kalau duduk dengan medical doctor lah. So banyaklah benda lah kita pulang alik nak change. Kadang-kadang kita beritahu benda ni is not the apa must to have. This is you just nice to have. You ada pun tak apa. Dan this is not designed for you. Kadang-kadang dia kata apa, you boleh tak letak sebelah kiri? Sebab I kerja, I guna tangan kiri. Dia kira dia punya kerja. Esok kalau dia dah mati, siapa nak kerja kat situ? Kadang-kadang kita nak tukar design. So, certain part, saya ada banyak kali jugalah, bukan bertekak lah. I advise the doctor lah. Because engineer-engineer yang lain dah tak boleh makan, so I advise lah. Because dia tengok saya doktor, dia ingat okay lah kot, dia nampak lah saya sama lebih kurang level dengan dia. Sebab tempat dia juga. You can change doctor. But this is the law, by law you must understand about by law. If you change, means that we cannot meet the by law. So, end up, this building cannot be used. You nak cantik, tapi bangunan tak boleh gunakan. You nak bangunan boleh guna, tapi tak berapa nak cantik sangat. Tak cantik untuk dia lah, orang lain nampak cantik lah. Siapa pernah pergi hospital Puncak Alam? Pernah tengok hospital Puncak Alam tak? UiTM Puncak Alam. Dr. Nur Rizal dengan Gazirah, Dr. Gazirah mungkin tak pernah tengok lah. Siapa Nurwani pun ni, yang mana dekat-dekat dengan Puncak Alam ni, cuba tengok hospital UiTM Puncak Alam. Ramai orang cakap cantik lah. Sebab memang cantik pun. Lepas tu saya buat pun saya rasa macam, wih lawa hospital ni. Design dia lawa, arkitek dia.
bagus. Saya kenal lah arkitek dia, Mr. Suzy tu. Suzy, baik dengan saya lah juga daripada DBA arkitek. So, design dia very good. Dan the good of design tu juga saya boleh kena bagi kredit lah dekat staff-staff UiTM, engineer, arkitek UiTM yang duduk bersama dengan arkitek, consultant, and then we discuss what is the outcomes yang kita nak at the end of a project tu, output dia macam mana. Dan kita discuss awal lah, bukan waktu project dah execute lah. Before the execution of the project tu, kita dah ada dah certain discussion macam mana nak bagi nampak a wow factor. Orang tengok hospital pun calam, UiTM pun calam, orang akan cakap wow, dahsyat hospital ni, wow. First wow lah. Even I bring the architect from JKR tau. One of architect from JKR, she really needs to see lah. Dia macam, dia nak sangat-sangat. Dia kata macam how, dia kata Dr. Azli boleh tak saya nak masuk? So, kita tak boleh ni kalau ikut prosedur, tak lepas lah masuk. So ada satu hari tu saya buat visit. Saya kata okay, you datang lah. During my team sampai, you datang. You just follow je team kita orang. So selalunya dia orang tak tahulah. You follow je team kita orang. So dia follow masuk. So setiap kali dia sampai, dia cakap wow, wow, wow. Dia cakap memang hospital tu design, dia kata dia tak pernah tengok lah the way orang produce hospital macam tu punya cantik lah. So JKR pun tak ada orang buat hospital cantik tu, tapi inilah hasil kerjasama UiTM punya engineer, architects. We can produce a very good hospital, melawa lah. Tapi dalam lawa tu pun nak lagi lawa kan, itu yang dah jadi change lah. Itulah. And then kita ada traceability metric. Ini kita tengok in term of responsibility. Siapa yang respond, report to siapa during the execution of the project. Before we go for closing, we control lah part of it, we control traceability metric. Kita akan tengok lah siapa yang responsible on the project tu. And then we have a communications. Ni very important lah dalam project. Communications very important. Yang kita kena control, kita kena monitor. Kalau hari ni kita tengok lah, semua orang tahu kecoh satu dunia tentang satu Malaysia lah, tentang lecturer UiTM kan, Prof. Apa nama? Allah lupa lah saya. Prof. Which is dia ajar construction management. Lebih kurang macam project management jugalah, but it's a focus construction management and facilities management. Kecoh eh. Tapi actually the communication saja. Isu dia communication lah. Yang belakang tu sebenarnya banyak benda yang dia buat baik, orang tak nampak lah. But the communication, the very short time. The way of communication, the way dia cakap tu, dia cakap dengan marahnya kan, dengan disebut benda-benda yang tak perlu disebut kan. So that is communication lah. So saya ada tanya dia orang ni orang Melaka ke tak? The way dia cakap tu seolah-olah macam orang Melaka. Nah, kalau Melaka kena faham lah, memang kan sometimes dia cakap kasar. Dia tak marah pun. Ada satu lecturer kita tu, one of our lecturer, dia pernah parents call. Waktu tu dia pegang pos lah, parent call. Dia budak Melaka. Lecturer kita ni orang Melaka lah. So parents tu call, asking something lah. So dia jawab lah. Pada dia menjawab dengan betul lah. Dia tak ada marah. Tapi parents tu cakap, jangan marah, saya tanya aja. Ni kita tak marah, dia bagi tahu aja. Tapi waktu dia cakap tu, saya pun nak gelak. Saya duduk dekat dia, saya kata, kalau aku pun, saya kata, kalau aku pun, aku ingat hang marah sebab hang cakap macam tu. Kita, aku tak marah, aku cakap aja. Aku explain. Yalah, tapi the way kau explain tu, communication tu, kita tak sama kan, orang tak sama kan. The way dia cakap tu, mungkin orang Melaka boleh terima, tapi orang tempat lain tak boleh terima kan. So that is a communication. So kita nak tengok. And then resource availability. Communication is important. And then resource availability. This is the process yang berlaku. Resource availability. Available tak resource? Cukup tak bekerja? Cukup tak kewangan? Fund cukup ke tak? Workers cukup tak? Fund tak cukup, kena cari workers ni. Cukup ke tak? Workers tu penting. Kalau dalam construction kita panggil satu gang, dua gang lah, kita panggil satu group of workers lah. So kalau saya dalam construction, kita akan masuk call site. During the meeting kita akan tanya lah, ada berapa gang? Ni Wanis, ada berapa gang Wanis untuk aircon? Kita akan tanya macam tu lah.
You ada berapa geng? Bukan geng kongsi gelap eh. Geng ni satu group of workers yang buat satu-satu kerja. Dia ada berapa number of workers tu? Dia ada lah. Kalau satu geng tu selalu not more than 15 lah. 10 orang ke satu-satu kumpulan. So kalau kita ada dua geng, mana kita tahu lah dia ada dua group of workers. Satu duduk kat sini, satu duduk kat sini. Cukup tak kita boleh agak dah? Eh, dua geng nak buat projek banyak eh. Takkan dua geng ya? Kau kena ada dua geng. Contoh baru boleh siap. So, dia kena tahu lah. Dia kena ni lah resource availability. Kalau projek tak siap, that is the thing yang they need to control and monitor as well during the execution. Then after this complete eh, control, monitor, engine control everything process, and then kita close lah project. Maknanya project dah end. So if the end of the project, then we close the project. We must close the project. Janganlah tinggal project tu tak close. Ni kat sini bila tak close, project pun sebenarnya ada yang kita kena pasang bond ataupun kita panggil insurance. Ada insurance lah. Depends on project lah. Kalau project awak below 1 million, selalunya kita gunakan insurance. Means that the company tu, dia kena beli insurance. So insurance dia tak boleh claim lah. Kita tutup tak tutup pun project tu, insurance tu dah burn macam tu lah. Sebab insurance ni kalau lah dia tak siap project, dia lari. So insurance akan bayar buyer. Kalau macam kes kita ni, katakan the university ataupun school institution. So kita, we have one project. We running the project. After that, the contractor tu belah, tinggalkan project tu. So kita tak siap. Rugi lah project kalau tak siap. Kita bayar setakat siap ni, kita bayar kat kontraktor ni, kata dia siap 30%, kita bayar 30%. Rugi ke tak rugi untuk kita? Nah, Amirul, rugi ke tak rugi untuk untuk yang bayar ni? Kalau projek tu tak siap, tapi kita tak bayar lah, kita bayar setakat yang siap je. Rugi tak untuk bayar? Rugi ya. Kenapa rugi? Sebab projek tak siap. Tak siap. Tapi kita bayar setakat yang siap lah. Kita tak bayar penuh, bayar setakat siap je. Siap 40% kita bayar untuk 40% tu. Rugi tak? Oh, macam tu okey lah. Okey lah? Macam tu pun tak okey. Sebab tu kita kena ada insurans tadi. Kita tetap rugi. The buyer still rugi. Kenapa rugi? Sebab kita ada plan. Betul tak? Kenapa kita buat projek tu? Because we have a plan. Contoh kalau universiti ni kita nak increase number of student lah. That's why we build up new buildings. Kalau macam sekarang ni saya rasa kita dah tak fikir lah pasal nak buat bangunan sangat. Sebab master student dah boleh kata semua cost master dia orang decide to do online. Tak payah bangunan lah. Yang perlu bangunan degree lah. Dia nak balik, dia nak ada campus start, campus life and so on. So still rugi. Kenapa rugi? Because of kita dah plan for resources, we plan for income based on the buildings tu. Kalau building tu siap, sekian income we can generate. That's why they consider rugi. Saya selalulah masa saya duduk dekat pejabat bangunan, saya selalu remind engineer-engineer kat situ. We must make sure all our projects ni complete on time. Dia orang duduk berfikir macam tu lah. Kebanyakan dia fikir, tak apa, kita bukan bayar dia pun kalau dia tak siap. Dia nampak tak siap, kita tak bayar, kita tak rugi. No, saya cakap, if not complete, we still lost. Kita tak win-win, dia projek ni dia akan win-win lagi, win-loss. Win tu maknanya kalau kita siap boleh lah jadi win-win. Kalau tak siap tu win-lose. Orang kontraktor tu dia dapat bahagian dia, dia belah lah. Kita yang tak dapat, tak siap ni, kita kena tanggung lah. And then kalau lah kita nak extend the project, after terminate, projek tak siap, kita dah bayar lah setiap number. Katakan cost kita mula-mula ni, kita buat projek ni katakan 2 juta. Kita baru sempat bayar dia 50%, maknanya kita baru bayar 1 juta dan ada remain lagi 1 juta dan kerja pun ada lagi remain 50%. You nak continue another 50% of the project, the cost is no longer 1 million. The cost might be up to 1.8 or 1.5 to 1.8 million. Kita bayar double.
That's why lah insurance ni lah yang akan cover cost. Tu perlu ada insurance. Then closing tu important lah. Saya nak cerita pasal closing tadi. Dia ada satu lagi bond. Kalau kita tak close project, projek juta-juta, bilion-bilion ni, million-million dan bilion-bilion ni, kalau kita tak close, bond tu dia tak boleh release dan company tu still kena bayar interest. So, kita boleh jual bond ni. Kalau dia lari belah tinggal tu, kita boleh jual bond ni. Ada orang beli bond. Bank lain yang akan beli bond. So, kita dapat duit tu, kita boleh top up dekat kita punya projek yang tak siap tu. So, bond tu kita jual balik. Kita dah tahu bond ni dekat siapa dia lock. So, dia akan bagi kertas bond ni kepada kita as a buyer. So kita yang simpan bond tu. Janganlah pula pergi pecah peti besi UiTM lah nak tengok bond. Minta lah elok-elok kalau nak tengok. Tapi rasa dia tak bagilah tunjuk bond tu. Sebab bond is a very something yang control item. Secret and control item. Kalau siapa ada member construction sebelum dia submit bond tu, minta lah tengok. Ni sekeping kertas lah. Dia tak boleh release lah kot. So kita ambil bond tu kita boleh jual. Kalau pecah ambil bond tu kita boleh jual. Kalau ada orang beli bond tu. Sebab dia tahu bond tu ada harga. Last kali ada siapa penanggung bond tu akan kena bayar. So kalau kita ambil kita jual lah bond tu. Kita dapat lah. Apa jumlah yang kita nak. Apa yang kita declare lah dekat situ. Alright, closing this is very important lah. So kalau kita tak close, ini kita tak boleh release. Insurance tak boleh release. Bond tak boleh release. Okay. Next. Process, policies, procedure. Repositories include the configurations of management. Kita ada configuration management. Kita ada financial data. Historical information. Lessons learned. Project repositories. Ini dalam process policies lah. Dalam financial process asset. Ataupun kita panggil OPAS. Okay. Kita ada organization system. This is organization framework. Organizational structure, kita ada specialized capability, availability. We have a lines of authority, delegations, perform efficiency, cost consideration, and physical locations. Okay, this is organizational structure. And then governance, governance yang akan control dia. Dia ada rules dia, policies, norms, procedure, and also risk. That is a governance. Benda tu yang akan control kita, yang akan governs the organization tersebut. And then project governance, portfolio of project management ni dah kita fokus kepada project. Dalam satu project, this is governance for organization lah. Ni for organization. Tetapi ni this is specific for project. Okay. Ada organization, we have a project. Project governance, apa yang akan control the project tu? Portfolio or the program management. If project kita ada portfolio dia, and then supporting the process dia, achieving the business strategy. That is all those procedure yang kita dah gariskan for the project management. Kita akan ada portfolio dia, kita ada supporting process, kita ada business strategy. That is a project governance. And then kita ada general management. So this is the framework, organizational framework. Kita ada general management. Divisions, role or skill, level of authority, work responsibility, optimal resource utilization. Work responsibility kat sini, kita akan pergilah nanti, kita akan pecah lagi work breakdown structure, apa kerja yang anda akan buat, dia akan jadi dalam general management. Okay, nanti kita tengok method of management kat sini. Organizational structure selections, we have factor to consider for organizational structure selection, degree of alignments, specialization capabilities, span of control, clear lines of escalations or decision making. We have authority, clear line of scopes, delegations, and then kita ada assignment, accountability and responsibility. Ini dalam organizational structure selections lah. And then factor to consider for organizational structure selection, performance efficiency, whether organization kita tu ada workers atau ada groups of people who yang good in term of performance, and then cost consideration, location. Location also important, but now we not no longer talking, we can talk about the
location ni become tak penting lah satu ketika nanti ya, sampai satu tahap important is not location is not important, especially who dealing with the IR 4.0, IoT and so on. Kalau internet of physical sekarang dah tak penting lah untuk location. My neighbor ni, dia kerja dengan company di India, dia duduk kat sini. Ada company software ni apa, network punya ni untuk IoT. So dia duduk kat sini. Dia physical di Malaysia. Tapi kerja dia untuk India. Dah boleh. Tak perlu lagi pergi duduk di India, kerja di India. Duduk di Malaysia boleh buat kerja di India. Ada seorang lagi tu, apa dia panggil, accounting, accountant lah. Dia buat untuk LHDN punya, company dia lah buat untuk LHDN punya tu. So dia dah tak pergi office sejak 2019-2020, early 2020 tu waktu first COVID tu. Dia tak pergi kerja sampai ke hari ni. Bukan tak pergi kerja, tak pergi office. So physical not important in term of location. Dia tak perlu ada di tempat kerja. Dia duduk mana-mana boleh kerja. Nampak bestyle lah. Even yang seorang ni dekat rumah saya ni, yang tu jiran lagi dekat, dia Sapura Energy. Pun saya tengok dia hari duduk kat rumah. Dia kata dia nak pergi office pun dah malas. Tak ada orang kat office. So sebab dia kata kerja dia, delegate the job. And then to delegate the job, he must have early meeting. Setiap pagi dia kena buat meeting. And then tengok dia punya kerja work order. Daripada work order tu dia akan deliver kepada staff-staff dia yang berada di site. So dia dah tak perlu pergi. Kalau dia pergi office pun benda yang sama dia buat. Dia cakap kan, jumpa staff. And then bagi task, staff buat. Kalau dia duduk kat rumah pun sama. Dia dapat job petang, dia susun untuk esok. Nanti masuk meeting, deliver, that's it. Staff dia pandai-pandai buat. So tak perlu physical. Ataupun kalau perlu kita buat co-location. Kita ada co-location, kita pindahkan workers tu daripada mana ke tempat yang inilah, kita buat co-locations. And then kita ada regional, and then kita ada secara virtual lah. Virtual, macam saya kata tadi lah, physical is no longer important. One day, nanti satu hari nanti orang tak bercakap lagi tentang. And kau kerja kat mana? Kau duduk mana ni? Ha, macam tadi lah, siapa yang duduk Arau tadi? Aina eh? Betul. Aina duduk Arau. Tapi kerja kat Penang. Lepas ni kena pergi Penang kan, memang boleh duduk di Arau tu terus kerja kat Penang. Sekarang ni naik train je. Sekarang ni rumah kat sana. Berulang daripada Arau pergi Penang? Setiap hari? Taklah, ada hari-hari tertentu. Ada hari-hari tertentu lah, ingat setiap hari kena pergi Penang muntah. Tak. Berapa ratus kilometer, berapa puluh kilometer tu nak pergi Penang tu sampai lost time? Naik train. Daripada Arau. Daripada Arau, pagi tu, train pukul 9 pagi tu. Taklah, pukul 7 macam tu dah ada train lah. Dah ada lah. Lama saya tak naik train lah. Nampak sangat. Saya tak tahu pukul 7 ada train sampai ke Penang. Tapi ada seorang engineer, Gazirah kenal kot. Dr. Gazirah kan. Kenal Dr. Irfah, kenal lah. Sempat jumpa Irfah tu. Dia mengajar kat Penang sekejap kan. Kenal. Kan dia travel. Husband dia Azmi. Azmi. Kan? Dia everyday travel tau. Daripada rumah dia tu pergi kerja dekat JKR Kangar tu. Puan Irfah kah? Ya. Yeah. Dia dulu SB saya masa dekat JKR. Dia pulang juga setiap hari. Setiap hari pulang daripada Penang ke Kangar tu. Itu pun satu lagi manusia yang memang cekal lah. So awak boleh ikut dia lah. Penang, kelih. Tapi dia dah syak lah hari-hari. Alright. Then communications lah. Kita ada communication channel. Channel ni bukan, macam mana cakap lah? Channel lah, channel ni berapa banyak kita nak communicate lah. Communication channel, kata ada seorang, kita ada dua lagi stakeholders for example. So we need to communicate. So now kita ada tiga channel. Satu, dua, tiga. Sebab orang ni pun kena communicate dengan ni satu channel lah. Kita communicate dengan si, katakan ni A, ni B.
A communicate dengan B, consider satu channel. Kita ni, saya letak I lah. Communicate with A, consider one channel. Ini lagi ada satu channel. Okay, this is all those channel lah, nanti kita tengok. Alright, lagi policy, and then we have a visions and strategy. Policies of communication, and then visions of strategy of communication. Alright, next we go to the organization, the functional organization. Alright, functional organization. The functional means that we remain the organization as a status quo. Whatever project comes to the organization, but we remain the organization structure to as a status quo. Maknanya dia ada lah functional manager. Let's say this is a HR. So this is HR functional manager. This is let's say finance. Then this is the engineering lah. Let's say. So kita ada manager macam ni. So the functional manager. So when we start the project, actually we need to have these three. Tapi orang ni akan hantar staff dia. HR dia kata okay, ambil yang ini untuk join this project. Functional manager ni finance contohnya. So dia kata okay, dia hantar dua orang untuk tengok. And then yang ketiga ni engineering, kata okay, dia hantarlah seorang dia untuk lead the project engineering. So the reporting process, even though they involved with the project, dia ada project ni, kata kita ada project A. So semua ni akan involve with dengan project A ni. Yang ini dua orang involve, this one also involve with this project A. But in term of reporting, let's say dalam project A ni mesti ada satu leader, kata this is engineering, dia lah leader. So staff, this let's say I put this as a 1, 2, 3. Staff 1 come to the reporting, they still report to the functional manager dia. Sebab apa? Appraisal dia duduk dekat sini ni. Orang ni yang bagi dia punya markah appraisal. So they're not reporting to this guy. They're not reporting to this guy. Even though in this project, this guy is a leader. Dia tak report to this guy. Okay? So dia akan report dekat sini. Sama juga dua orang ni. 2 and 3, dia akan report dekat functional manager dia. Reporting line. So ini kita panggil functional organization. So dia balik kepada reporting part, dia go back to the functional. Okay. Right, macam tu. Okay. Nanti adalah belakang ni kita akan tengok what is advantage, disadvantage of functional and so on. Alright, now kita kata kita tak nak buat functional, but we want to do so-called matrix organization. Matrix organization ni, dia reporting to someone. Tetapi someone yang tak boleh buat decision. That's why they call it the weak matrix organization. So, yang ini pun HR ni, sama. Ini finance, ini engineering. So, this HR, dia hantarlah orang kat bawah ni. Level apa? Katakan ini level club. Sini finance pun sama, dia hantar club ya. Finance club. Kat sini dia hantar siapa? Technical assistant. Which is dalam government J29. Technical government. Not even engineer. The higher lah kalau kita ambil the J36 lah. JCC ni penolong apa ni dia panggil, penolong jurutera kanan ataupun teknik engineer assistant lah. Senior engineer assistant engineer. Senior assistant engineer, okay, for this case. So, they become a project coordination. They have a coordination among them. But they cannot make a decision. Bila saya katakan orang ni lah jadi ketua dia, dia tanya, sekarang dia dah report dah ni, dia emang dia dah report dah.
ke sini, memang dedicated lah. So apa-apa pun, bos dia kat atas ni kata, okay, you duduk dalam ni bincang. Tetapi come to the decision, dia kena go back tu dekat dia punya functional. Sini pun sama, dia go back to the functional. Sini also go back to the functional because they are in the low level authority. They don't have enough authority to say yes or no. So dekat sini kita panggil matrix tu dah okay because of dia dah work in one group, in the same level, one group, dia duduk sekali. Alright, fine. But now, some dia punya decision tu, dia, decision making, they still need to refer to the functional manager because they are the low level of group of people. Ketiga-tiga tu low level. Kalau ada satu high level, okay, dia boleh gerak. So kita tengok if they have so-called balance. Dia ada project coordination, tapi dia ada support staff yang terlibat dengan projek ni high level. Kat sini pun ada yang high level. So dia, dan dia ada seorang dekat sini project manager. Project manager dah. Functional manager, dia bagi project manager seorang. So project manager ni akan look into this project. Dia tengok. Then ni masih lagi low level lah project manager. Even though they have project manager masih lagi low level, tapi dia quite balance lah. Dia ada juga staff-staff di functional yang dia akan refer. Dia tak refer kat functional manager, tapi high level punya ranking staff ada juga yang involved dengan project ni. So dia boleh refer dekat inilah. Yang ini boleh refer kat sini. Ini seorang korang tak apa. Korang kan tak teruk macam tadi. So dia kata ni balance. Okay lah. Fine lah. Balance. Tapi taklah bagus lagi. That is a very strong, dia kata. Strong kenapa? Kalau kita tengok tadi, Functional. Ini ada manager of project. Dia memang fokus dekat project kan. Dia ada satu bos yang fokus dekat project. Dia hantarlah seorang project manager. Dan project manager ni report kat manager of project lah. So they strong. That's why they strong. This project very strong. And then they reporting to here. Decision making much more easier. The project project direction also very clear. So dia adalah support staff sama juga macam tadi. Tapi dekat project manager ni, kita nampak lebih strong kerana project manager now belongs to the manager of the project. They have their own manager, functional manager untuk dia. So they know how to drive the project. So we call it this metric as a strong metric organization. Ini lagi baik untuk project, but not good in term of promotion. And then it can be sometimes as a temporary group of people. Okay. Dia ada project coordination. Dia letak seorang project manager kat situ, dia ada staff di bawah dia. Project manager, dia staff ni full time dengan dia. Macam tadi full time lah. Yang ni tak full time, habis je project, staff ni balik ni. Kat sini. Dia akan balik ni. Yang ni pun sama, dia balik reporting ni. Dia go back and reporting to the old owner dia. Tapi kalau lah projectize ni, sampai habis projek, dia tak ada functional manager. Dia duduk kat sini. Kalau habis projek, mana dia balik pun dia tak ada tempat. Dia tak ada asal. Dia bukan dihantar oleh functional manager to join. But this is the group yang already create for that project. New group yang dia form. Dan dia panggil ini projectized organization. Projectized organization bagus. Because of this group of people, they have a lessons learned with the previous project. And then come to the new project, they know. And then they know what, they can mitigate what happened in future. That is a very good on the projectized organization in term of project-wise. Management apa, kan adalah hiccup. Tapi dari segi project, bagus. Dari segi promotions, maybe not so good untuk staff-staff dia sebab dia tak ada functional manager. Nobody can prepare for them for promotion. Dia banyak sangat macam ni, tak ada siapa nak mikir lah. Tak sempat orang lain nak mikir untuk dia kan. Dia tak duduk di sini. This is happen to a lot of JKR staff. Dia sangkutnya di satu-satu tempat. So promotion dia tak ada lah dekat situ. Let's say engineer apa nama dululah, sekarang
Kementerian Kesihatan, they have their own engineers. Before this, the Ministry of Health, MOH, they don't have dedicated engineers in the MOH. Attached from the DKR, masuk situ. And then DKR adalah yang running. DKR running the project. Sampai completed, dia akan ada lagi project. Dia ada lagi project apa-apa project. So, dia duduk situ. The problem is, kenaikan pangkat, dia terpaksa pergi balik ke. Sebab KKN tak provide, tak ada grant, warrant lah kita panggil. The warrant for this group of people. They only focus on the doctor, nurse and so on. Group of yang related to the hospital lah. So tak naik lah pangkat orang yang duduk seconded di Kementerian Kesihatan ni. Dia naik pangkat, dia kena pergi kat sana. Nak duduk kat situ, dia memang tak ada lah. Dia terpaksa balik ke functional manager dia tadi. Tengok ada tak kenaikan pangkat. And then barulah dia boleh naik pangkat. Kalau tidak, dia tak bergerak lah. Duduk macam tu gerah kan. So project task coordination ni adalah weakness dia kat situ lah. Tapi in term of project itself, good lah, dia boleh fokus. Okay, dia kata once the project finish, the staff needs to be relocate. Relocate ni kalau nak patah balik lah, kalau ada functional tadi, kalau tak ada functional. Macam saya kata kat JKR tadi, habis dia project, dia relocate lah. Dulu banyak kebanyakan universiti ya, new university actually they have this concept. They send the JKR there and then work sampai habis project, establish dah satu-satu tempat and then they go back. Dah balik, masa tu, susah lah untuk dia kan. Okay, strong metric, dia lies with the project manager. Weak metric lies with the functional manager, as I mentioned tadi lah. Balance metric is share. The share. Alright, the influence of projects, organization structure type. We have organic, simple, work groups, project manager authority, project manager rules, resource availability, project budget management, and project management admin. So if we call it, we put the organic or simple. So, kalau in terms of work group, flexible work group lah. Kita of project manager authority, sama ada very little or kita tak ada langsung authority from the project manager kalau kita masuk dalam kategori ni. And then project manager rules can be part time or coordinator. Resource availability just a little enough. And then project management budget, owner and operator will leads the project, leads the process of project management budget. And then in terms of project management admin, it's a very little lah. Dia tak banyak sangat kerja-kerja admin sebab dia datang dalam bentuk simple organisation dan dia pun part time lah contohnya. And then kita ada multi divisions, product based, process, program, portfolio, work group dia. And then project manager authority masih lagi tak kuat, not strong. They just a little or maybe none. As a part time coordinator, little or none, and then functional manager, and then the part time. Next, we have a virtual. Virtual organization, we need to have the network structure in terms of authority, very low to moderate, come to the full-time, part-time, and then low to moderate in terms of resource availability, means and the project management admin can be full or part-time. And then we have a hybrid, and then PMO, project management office. This is the higher authorities of the project management, which is we focus on the project management office. Mana-mana project management, dia nak ada lah benda ni, project management office. So we mix all other types, we high, full times, high project managers and the full project management admin, also the full time. Okay, influence on the project management authorities. What is a functional manager? Kalau in terms of project management authorities, it's very little or none. Weak metric is just very limited. Balance metric, low to the moderate. Strong metric, moderate to the high. Project task, kalau kita tengok PM authorities, for the project task is a very high to almost total. Kita nampak kat sini. And then, in terms of percentage of performance organization, staff assigned full time to the project. Kalau functional, it can be virtual on virtually none. Tak boleh lah macam ni.
And then kalau week, kita ada 0 to 25% performing organization, 15 to 60, 50 to 95, 85 to the 100. Kalau kita nak 100%, kita kena arrange the process tu menjadi projectized instead of yang lain-lain lah, strong ke, kita pergi kepada projectized lah. Okay, rules of project manager, in functional is a part-time, with also the part-time, but come from the balance metric. Until projectized, this is the, you need to have to have a full-time project manager, project manager lah, rules ya. Common title for project manageable rules, project coordinator kita panggil, ataupun kita panggil project leader, ataupun kita panggil SO lah, superintendent officer, dia duduk jaga kat dalam, jaga project lah. Okay, in terms of week metric, title for PM rules is the project coordinator and the project leader. So all together are similar, so balance also project manager, project officer, and until we complete everything. Alright, in terms of project management admin staff, functional, they have a part-time, weak metric also the part-time, balance metric also the part-time, strong metric, and the project test metric with the full-time. Okay, saya akan habiskan sampai ke summary. Dah, summary ni last. InsyaAllah. So, advantage for the functionality and the compared to the metric. Functionality compared to the metric. Kalau kita tengok, functionality is a very easier management of specialists. One supervisor group by the specialist, career path was very clear. Kalau duduk dekat functionality, kita tahu career path. Selepas ni aku nak pergi ke mana, aku nak pergi ke mana, lepas ni aku pergi ke mana, last kali jadi bos dekat di situ lah, kat sini kan, jadi bos. Okay, dekat apa, functionality tu lah, dia akan jadi bos lah. Kalau lah metric ni, high visibility of project, objective, improve project management control over resource, kita make support for functional organization, maximum utilization, better coordination sebab utilize lah, kita boleh utilize, kita ambil staff kat sini, kita utilize kat sana, so kita boleh utilize. We can do a better coordination juga, better dissemination of information, team member maintain at home. At home ni mesti dia maintain juga dekat functional tu tadi, cuma dia masuk dalam bentuk metric. Dia still remain dekat functionality dia tadi, tapi in term of ni kerja tu dia duduk dalam satu team. Okay, disadvantage dia untuk functional ni, especially more important than the project, no career path in the project management, but project manager has a little or no authority. Dalam project management dia tak ada career path, tetapi dia juga, project manager juga ada very low authority dekat group of functionality ni. So dia tak boleh nak marah sebab dia akan reporting back to the boss there. And then kita ada disadvantage, we have extra admin required. Kalau metric ni, kita ada dua boss. Kenapa dua bos? Satu bos yang macam saya kata tadi kan, satu bos dia balik ke function ni. Satu lagi bos on the project lah. Okay, complex to monitor and control, difficult resource allocations. Okay, needs to extensive policies and procedure, different priority, project manager and the functional manager. And then high potential for conflicts lah. Kenapa konflik? High potential for konflik ni, gaduh tentang staff. Ha, saya pernah kan dalam grup ni, sebab dekat masa saya attach kat pembangunan for 5 years dah. Kebanyakannya engineers dia memang bergerak dalam keadaan functionality. Dia ada function manager. So bergaduh lah, konflik lah projek ni. Kita nak pakai dia, dia nak juga function dengan projek, dia reporting to the function. Dia apa-apa dia tanyalah function function manager dia tu. Boleh tak nak ni? Jadi susah kita lah, last gaduh antara project manager dengan tu bergaduh kan. Ini aku pun nak pakai, ni pun nak pakai, yang bergaduh sebab dia tak ada full authority. This guy of course sure, dia report kat sana. Boss dia kata okey, baru dia buat kerja kat sini. So that is a conflicts lah. So, kalau kita compare functionality dengan project task pula, project task much better than functionality lah.
Kita tengok efficient project organization, loyalty to the project, more effective communication. Kalau project task ni memang betul-betul kuat dekat situ, siapa duduk dalam tu confirm lah you clear pass in the project ni. Tapi dari segi apa, dia nak naik balik untuk dari segi function tu dia susah lah. Dia clear dekat situ tapi dia tak clear dari segi promotion. Kalau at the end of the project they need to relocate to the functional manager. Okay, no hopes when the project is completed. So dia tak tahu nak balik pergi ke mana, dan kita akan letak pada mana-mana function ataupun dia berhenti lah. That's why kebanyakan yang project-project ni, yang mana ada project ni, dia ambil engineer dia 2 tahun 3 tahun macam tu je. Selalu dia ambil 2 lah, 2 tahun dia renew kan. Sebab selepas tu orang tu tak perlu dah, dia tak perlu dah. So orang tu keluar dan dangerous to the workers, there is no place to go. And then they have two boss, still have two bosses. Kalau yang ini ada link lah, maknanya dia datang tu daripada mana, then dia adalah boss dia balik untuk report later bila dia ada, dah dia dipulangkan 100%. Lack of professionalism in the discipline, maknanya dia duduk dalam HR tadi, discipline dia kat situ untuk semua tu dia tak boleh nak grab. Jika dia duduk dekat project task, so dia kena fokus on the project task punya admin. So banyak lagi dalam admin process tu, sepatutnya dia boleh gather the information, boleh learn from that, but now become limit lah. And then duplicate all the facilities and job function, and then less efficient use of resources. So mana kita guna resource tu, banyaklah tak efficient. Kita tak share resources. Kita tak boleh share lah sebab dia dah jadi project task. Tak boleh share. Mesti complete dan complete project. So selagi tak siap project, awak duduk dalam team, you need to report the project manager. Ada siap esok, you nak pergi report kat mana, pergilah. Okay. Alright, I think that's all for today. So